kalau nak katakan bahawa itu tanggungjawab kerajaan, saya rasa tak boleh kata begitu. Sebab maknanya tak semuanya kerajaan mampu untuk buat program-program ataupun kempen-kempen kesedaran dan sebagainya. Saya rasa sangat penting ialah community empowerment. Community di peringkat bawah, masyarakat di peringkat bawah, parents mempunyai peranan yang sangat rapat dengan anak-anak. Mereka yang sebenarnya yang paling ada akses untuk mempengaruhi dan juga untuk memastikan, orang kata, keluarga ataupun anak-anak kita itu mengundi.